Dia berdua sokosan berapa nih? Berapa sih bersama? Dah aja kan? Puas? Oh, dia baru tak ada khabar. Tak ada kan? Boleh ala. Boleh ala, nah? Dia berada. Awalan dah khabar asyil kesan tak. Senakat masih bersama. Dah makan tadi. Hmm. Foto-foto. Ya ya دین چې تا دا دومره وخت کې ورته کوله نه کوله دې کله نه دا دا دی ورو ورو پلان درار دې چې دا نه هغه بوتل هغه هتا سچیت کو یا په نور Udah berarah Syam. Udah berarah. Ini wadah nanti kali. Dari siapa lah? Aku taruh bahasa macam mana untuk kula. Nah, nah, cuma aku. Ini dah. Ah, ni kata tu. Ini kata tu. Tuh, tuh, tuh. Ini kan? Ini kan?